Selamat malam, salam sejahtera Malaysia. Berita hari ini daripada portal info, kerajaan akan tangguh tarik pelaksanaan gaji minimum pekerja. Ekonomi dunia tak berada dalam keadaan yang stabil, jadi kerajaan telah mengambil langkah terbaik iaitu menangguhkan pelaksanaan gaji minimum pekerja sehingga akhir tahun ini. Seperti anda sedia maklum, kadar baharu gaji minimum pekerja adalah RM1,500. Proses pemulihan, menurut Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Tan Sri Noh Omar berkata, kira-kira 46,000 usahawan mikro perlu melalui proses pemulihan selepas golongan itu terjejas berikutan pandemik COVID-19. Golongan ini dalam proses untuk pulih. Oleh itu, ia memerlukan masa pelaksanaan dan persediaan gaji minimum lebih-lebih lagi baru pulih daripada kesan pandemik COVID-19. Pengecualian sampai akhir tahun, Timbalan Menteri Sumber Manusia, Datuk Awang Hashim berkata, semua majikan yang terlibat dalam perusahaan mikro, kecil dan sederhana ataupun lebih dikenali sebagai PMKS, diberi pengecualian pelaksanaan gaji minimum pekerja sampai penghujung tahun ini. Bagaimanapun, Awang berkata, majikan terbabit dalam bidang profesional seperti peguam dan doktor tetap perlu mengikut pelaksanaan kadar gaji baharu. Sekadar imbasan, pada 27 April yang lalu, kerajaan mewartakan pelaksanaan gaji minimum mana-mana majikan yang mengupah 5 atau lebih pekerja serta majikan yang menjalankan aktiviti profesional yang dikelaskan di bawah Piawaian Pengelasan Pekerjaan Malaysia ataupun Malaysia Standard Classification of Occupations, MASCO 2020, kuat kuasa gaji minimum RM1,500 adalah bermula 1 Mei. Manakala majikan yang menggajikan kurang 5 pekerja pula, kuat kuasa gaji minimum RM1,500 adalah bermula pada 1 Januari 2023. Sebaik saja ekonomi stabil, menurut Noh, keputusan penangguhan pelaksanaan gaji minimum itu telah diputuskan dalam kabinet. Pihak kementerian yakin golongan ini mampu membayar gaji minimum apabila keadaan ekonomi mereka kembali stabil. Bagaimanapun, mereka yang mempunyai kemampuan digalak untuk membayar gaji minimum kepada pekerja.